Bapak sudah dia. Ah, enggak ada ini. Nomor 146 di lapan asnam. Oh, boleh enggak? Lah kan. Try kena bila ki. Lapan ai. Pigen pi kita sampai mana? Sau bila. Lah pigen boleh enggak? Kas nam te pahu, ap ngan sai mah. Snam yu kan eh? Snam belang eh? Ngadon kam snam beri uta ya ban ai snam ya hai hospital bayi tiap pang yi bahayeng. Snam beri uta tang nuol kisyo no kan? Ngadon kam snam beri uta ban ai ha hospital bayi tiap pang yi bahayeng. Tak te cua ai nong ni bi. Kasimen bi. Nau beri wan pan snam beri uta. Haka senam belang dia lajak bang.